Sorry ni hari kakak nak buka video show lagi sebab hari ni dah malam, saya kena tidur. Tapi dah berapa dah tak tidur lagi. Baru dua kot. Aku satu kot. Tak ingat dah. Okay, sebab dalam video ni kan tak ada kasi jam apa. Sorry kakak nak barang-barang Fergis. Tapi Fergis tak tahu. Adakah tak bagi phone first ke apa? Adakah tak ada-ada pun bagi dalam di Shopee? Sebab dari cara ada pun adakah tak ada. Nanti happy birthday Adakah apa Adakah bagi? Nanti happy birthday Adakah nanti besar Adakah baru darjah 3. Nanti happy birthday Adakah baru darjah 3. Korang darjah berapa? Darjah 1 ke? Darjah 4 ke? Darjah 5 ke? Darjah 6 ke? Okay, kalau tiga tak tu tak apalah. Buat masuk nak tengok video Adakah. Besok ke happy birthday Idina. Tak main gerbang. Okay, so jangan lupa subscribe, jangan lupa notification dan segera follow Instagram Rika. Korang akan boleh je tengok Instagram Rika tapi Rika tak masuk pun. YouTube Rika dan YouTube-nya Rika memang awak masuk dah ramai-ramai Rika TikTok apa semua Instagram. Eh, mana? Tapi Instagram tu tak tahulah berapa. So let's go. Kita akan try tidur. Okay. So kan dah malam saya akan mengatuknya tapi Rika tak mengatuk. Mengatuk tapi tak mengatuk. Jadi mata tak mengatuk apa dah. So hari ni Rika akan sis app padi jangan lupa subscribe. Berapa kali dah buat tu. Okay. Erika dah jadi 3 dah. Adik Erika nama Emilia tu dah jadi 1. Dengan sepupu Erika tu dah jadi 1. Nama satu Apina Nisa. Korang jangan lupa Anissa pupu. Arfina Anissa pupu kita. Apina Anissa tu sepupu Erika lah. Nama panjang Erika tu Erika Kesara Bita Mama Kara Hafiz. Erika kelas 3. So kalau korang ada kawan-kawan yang ikan masuk dalam video tu, ha boleh lah. Erika nak tanya, kalau sekolah minggu depan Erika tengok dalam TV, dia tu sekolah kan dia cikgu dia ni tak laptop kat meja murid-murid tu. Jadi nak tulis ke apa ke, bolehlah tanya sasaran. Tak lagi dekat, kena jaruk ke apa ke. Ha, jadi Erika tengok dari TV lah. Mungkin tengok dari telefon ke tak. Betul lah, kena tanya ada siapa-siapa tahu ke. Bolehlah subscribe. Okay. Ada orang yang juga. Okay. So, sebab tu lah kena tanya juga cikgu ke. Tengok video Erika ni. Sorry lah, Erika tak pakai tudung. Okay, saya ke Pina. Inilah beberapa Rika. Ezra, hai. Ezra. Hai. Gana hai? Hai. Gana ni? Ya? Kak? Bye-bye. Bye-bye. Tati situ tu. Tati jumpa lagi. Okay, sorry dia memang macam tu. Okay, so everybody say. Kami yang baru tu. Dah. Masuk deh. Okay. Kayu. Okay, see you Instagram. Bye bye. Jangan lupa tengok video ni. Ayo sudah. Okay, bye bye. Jadi kau jangan lupa tekan notification. Terus follow Instagram Erika. Bye bye. Jangan lupa tengok YouTube Erika nama Emilia Idina, Emilia Idina TikTok, Afina Nisa, Betul Mama Aziz, Emilia Idina TikTok, Afina Nisa TikTok, Erika Kezara TikTok. Korang boleh tengok lah. Itu sorry kalau ada budak kecil. Kuku Tata. Adik Erika tu nama Elisha Sofia juga lah. Elisha Sofia TikTok lah juga. Dia kecil lagi baru keluar. Dia tu sangat setahun lah. Kau korang tahu. Erika senang. Okay, let's go. Bye-bye. Jangan lupa tengok video Erika. Esok kita jumpa balik.